Dia dia macam patah hati betul lah kalau orang dengar lagu dia Lova tu. Macam tu lah. Sama. Jadi saya macam, saya duduk dengan adik-beradik saya. Saya sebab saya nak sulung. Saya kata, okey ke saya pergi London ni? Saya kata, satgi nanti, ni London tau. Bukan boleh start kereta balik. Saya cakap. Lepas tu, saya buat semalam istiharah. Hati saya dekat Malaysia. Saya tak rasa nak pergi UK. So, saya make a very bold decision. Saya jumpa VC saya masa tu. Saya cakap kat dia, saya tak nak pergi Prof. Saya nak buat kat Malaysia. Memang mengamuk lah. Oh my God. Mengamuk lah sebab unit cuti belajar dah settle kan. Orang semua dah pack bag nak pergi September. Kau tak nak pergi. Apa kan? Macam tu. Hello, Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. How are you? How was your day today? I'm fine. I'm very happy. My life today is good, as usual. Oh, Alhamdulillah. What's so good about today? Can you share a bit more about today? Well, I have many. Suddenly, I got a few emails brought. Never thought that at the end of the year that you will still got invitation for next year to give a lecture abroad. So I am very happy. I got 2 invitation today from 2 different countries. So inshallah, I will visit these 2 countries to give a public lecture based on their invitation. Wow. Exciting. Country mana tu, boleh saya menyebut sikit, Prof? I got it one from Belgium and one from Germany. Ooh, very exciting. So end of year pun diorang kerja lagi hantar-hantar invitation? Yes, because they want to prepare. Normally, European they are very serious about it. So dia nak pastikan if you tak nak datang, they will replace with somebody else. But definitely, I want to come because it's really connect to my expertise. Okay, right. Speaking of your expertise, Prof, I think first things first, I would like to preface this by saying I have been doing some stalking, some digging around just to, get to know you a little bit better. Obviously, I've heard so much about you from your students themselves, and I think one of the key highlights that I can mention here is that your students are telling me that kelas Prof ni adalah kelas yang diorang tak nak miss. So I think that's a very big compliment, I would say. And sebagai seorang profesor, sebagai seorang tenaga pengajar, bila dengar kata-kata sebegitu, how do you feel? Okay, first and foremost, I think very important. We are not teaching, we educate. Okay. Educate and Okay. teaching two different things. Oh yeah? If you educate, if you educate your student, you come with a full heart. It's not like to come, okay, look at my slide. Number 1, number 2, number 3, understand it, memorize it. No, we give them the human arts in that. So, for example, if they like me, I'm teaching international law, public international law. I'm teaching nuclear law and outer space law, which is all the branches under international law. So, kena kaitkan dengan kehidupan kita seharian, kaitkan dengan politik, kaitkan dengan geopolitik, kaitkan dengan segala apa yang berlaku di serantau kita dan seluruh dunia. So, student akan nampak, why I study this thing, at the first place, nuclear kan? Kenapa student nak ambil kelas nuclear? We are not having a nuclear plant. And Malaysia will not get a nuclear plant. Everybody talk about nuclear, semua jumping, semua takut, semua macam boleh mati. Actually ni sebenarnya, that the energy is one of the energy baru yang orang lain dah lama buat. So when you bring the issues, you bring all those commitment into it, and why the country should not or should have, suddenly the student akan imbang. So dia akan rasa macam janganlah negatif sangat. Kita tengok benda macam mana, tapi ada isu-isu elemen-elemen yang ada tanggungjawab pada kerajaan, pada rakyat, pada negara. So then dari situlah kita educate student. Janganlah terus-terus nak cakap, tak nak, kami tak nak. Dengar dulu and see what the other country do. Learn the best and also learn from the worst. So then we make the decision for our country. Itu yang kita nak lahirkan. Kita nak lahirkan pelajar undang-undang yang neutral. Bukan terus-terus, I memang tak nak, tak boleh. Dengar dulu. Everything, itulah pendidikan. Pendidikan bukan ajar memihak. Pendidikan ajar untuk memilih dan berfikir. That's it. Okay, interesting. Wow. See, I'm already being educated right from the get-go. I love it.
Okay, Prof. So basically, according to UKM punya profile lah tentang Prof ni, Prof adalah seorang legal advisor at the university itself. And then before joining the university, you held several professional positions, including practicing advocate and solicitor. You were a legal officer at an MNC, and I think this is one of the things that really caught my attention as well. You were a post-conflict officer with the United Nations Conference on Trade and Development. Before we get into Yes. all that, I think maybe you can share like with me, how did you get into law in the first place? Why law? Why not something else? How, like, what stream were you in masa kat sekolah menengah? And was this always the ambition? Okay, I'm from religious school. I'm not from Methodist school or convent school. I'm from sekolah agama. Sekolah agama My mana tu? first from yes, first from 1 sampai form 3 ada kat sekolah menengah kebangsaan agama Simpang 5 Sungai Besar yang sekarang nama baru dia Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tun Raha. Okay, at that time I'm doing my SRP. I don't like that school because dia dekat tengah-tengah kampung. Ini semua my arwah, my father punya acara lah. Hantar I kat situ. Sebab we all stay in KL, jadi dia kata elok lah hantar dia dekat situ. You know why? Because at that time, after my standard 6, I start to thinking about, I tak nak school. I macam nak jajah sampai SPM, lepas tu I nak jadi pramugari. So that is a big no with my father. My father macam tak berterima. Kenapa pula jadi pramugari je? Dia kata. So, lepas tu dia send me to religious school. Dengan penuh tipu daya cakap sekolah agama tak payah pakai tudung masa tu, so I don't like believe on it. So when I arrived at that school, my father did not allow my mom to come, sebab dia tahu kan mak kan hati lembut kan. Sekali tu my father kata, tepu bila sampai sekolah tu ustazah bagi tudung suruh pakai. So I pandanglah my father, kata dia tak pakai tudung tu. My father kata, pakai je. So lepas tu memang kena pakai lah sekolah agama kan. So I was like, kena tipu je lah. And then at that time I memang homesick. Lepas tu my father lepas tu dia salam I, cakap okay dia balik, dia bagi duit sikit dia balik, macam tu je. Jadi I ni macam pandai lah buat diri. So 1 week later memang I nangis lah. And the first night tu sebab umur 13 tahun, sekolah pun tak jauh daripada rumah, macam 2 jam baru sampai kat rumah I. Masa tu I Sekolah duduk tu kat selayang. mana? So Sorry, Prof. Saya tak. Sungai Besar Sungai sebab Besar. berenam. Oh, I see. Okay. Oh, area Depan di Tanjung sana. Karang, depan Sekingshan semua tu. So masa tu lah back in 1988 ya. So masa tu bila I mengadu kat mak I nak keluar, I kata I tak suka sekolah tu. I nak pergi sekolah dekat Kajang ke mana. So my mom macam cakap, okay jomlah jumpa pergi pengetua bahan media lah whatever. But my father said tak payah, let her be there. If you nak keluar, you kena buat SRP betul-betul. So I work very hard and I dapat result SRP bagus. So I dapat tawaran sekolah menengah sains MUA and also sekolah menengah kebangsaan, sekolah menengah Smart Kajang, sekolah menengah agama persekutuan Kajang. So my mom, pergi Smart Kajang lah sebab ada sekolah agama dekat Kajang, dekat Selangor, Johor jauh. So I choose Smart Kajang, and form 4 sampai form 5 I was there. That one is SBP, the different situation berbanding sekolah menengah kebangsaan yang tadi. So we all memang always about SPM, about how to get into the university, how you have to choose your aliran, you kena tahu you nak jadi apa, macam big deal sangat tau. Macam duduk SBP ni macam yes, macam tu. So I ni jenis yang macam okay lah, relax lah macam tu. So tapi I memang suka I memang suka debaters, jadi speaker, jadi tingkatan 1 dulu sampai tingkatan 3 memang tiap tahun I akan menang pidato daerah sebab berenam. Wow. Piala besar-besar, panjang-panjang, tinggi-tinggi tu masih wujud lagi kat rumah my mum dekat Wow. Hebat. Yes, saya bawa benda tu sampai tingkatan 4, tingkatan 5 saya jadi pendebat bahasa Inggeris, bahasa Melayu, dan bawa ke universiti juga. Kita sampai jadi pendebat diraja. Kita menang tahun 1997, UKM menang 1997, keratan masih simpan ya. Keratan Akbar, tidak bohong. As you should. Tidak bohong ya. Tidak buat pendakwaan semata-mata, kita ada bukti. So jadi saya, dan bila masuk universiti pun bukan jadi pendebat, buat muting, menang kalah tu cerita lain. Tapi buat sebab saya percaya untuk asas skill, untuk kita berani ke depan, untuk kita sentiasa ada fakta, untuk menyatakan tentang kebebasan bersuara tu, kita kena ada fakta yang betul. Jadi kita kena berani. Macam mana nak asah keberanian tu? Kita masuklah cara-cara macam tu. Sebab benda tu mementingkan kita untuk berfikir dalam masa yang singkat. Perlukan kita untuk membaca macam mana nak meluahkan benda dalam masa yang singkat. Semua tu adalah ujian. Jadi saya dah biasa. Jadi kalau orang panggil saya bagi speech kan, dia kata okay Prof, we give you only 20 minutes. Saya akan mendarat 20 minit tu. Saya tak akan guna even 2021 tu, tak ada. Sebab dia cakap 20 minit, exact 19 minit atau 20 minit saya akan
kadang-kadang sebab saya debater is like that. You have to prepare yourself 7 minit, macam mana kau nak cakap itu kau punya pasal. Tapi you have to speak within 7 minutes, everything's there. So bila people akan kata okay, you have to present your papers 20 minutes, 15 minutes, I dah boleh buat agak berapa banyak slide yang kena buat. And with me love to explain, so kita dah boleh agak tak payah buat slide banyak tapi explanation banyak. So macam tu lah. So Prof, masa tu were you debating in English or Malay or both? Tingkatan 4 I go for English, but tingkatan 5 I go for Malay. Oh, no, the thing is, based on my pemerhatian lah, debat bahasa Melayu ni dia lain sikit, dia sangat berbunga dan sangat I don't know, there's like an art to it. I don't know if it's the same back then, but that's what I see during my time lah. Kalau English punya debate is very like pam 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 pam, right? But then Yeah, straightforward lah. yeah, yang bahasa Melayu ni dia macam wish, dia ada pembuka kata and all this, Ya, dia dia ada balik premis dia, macam mana you nak go one by one, macam tu. Oh, interesting. See, you get the best of both worlds. Good for you, Prof. And also, how was life in sekolah agama actually? Memandangkan that was, sekolah agama tak payah pakai tudung is very questionable, Prof. But okay. Ya, okay lah. Bila kita dah pergi sekolah tu, tapi I bersyukur lah. At the first place, I bersyukur my father send me to that school actually. Because if my father did not send me there, I tak akan jadi macam I hari ni. Sebab sekolah tu sekolah kampung. Air akan tiada by 7 o'clock. So everybody will wake up by 3 o'clock, 4 o'clock to take bath. Very sejuk. Because it's a kampung school tau. So kadang-kadang kita jumpa ular masa kita nak sedia kain. So kita terpaksa bawa batu. Kita nampak ular, kita cepuk je dengan batu tu. Macam tu. Lepas tu kadang-kadang tak ada elektrik. Kita akan pergi ramai-ramai belajar dekat depan koperasi. Sebab koperasi tu macam ada lampu yang ada solar kan. So bila tak ada elektrik tu, kita pergi dekat solar tu ramai-ramai duduk baca buku atas lantai. That's common. This is tough life, but we never, because my father always say like this. Kenapa kita nak bising sedangkan ada berjuta orang di seluruh dunia yang tak pernah dapat pergi sekolah sedangkan dia nak pergi sekolah. And we are still complaining about it, dia kata. Because bapa ini orang susah. Dia daripada keluarga sangat susah. Jadi pada dia dapat belajar tu satu nikmat yang sangat hebat. So pada dia don't complain. So jadi my father pegawai polis jadi sangat berdisiplin. Jadi saya tak nak complain lah. Saya kata okay tak apa. Saya tahu cabaran dia. SPM I will go out from this school. So tapi sekolah agama ni bagus satu benda. Mendidik kita untuk tahu benda-benda yang kita tak akan dapat dekat luar. Pertama macam jenis-jenis sembahyang, kita macam kami kena hafal hadis, ayat Quran sebab ada pengajaran agama Islam tinggi, agama Islam biasa. So benda tu tak ada dekat sekolah menengah harian. So benda-benda tu membantulah pada saya untuk kita jadi orang Islam yang baik, ya, yang tahu jalan yang betul, memang bagus. Dan kemudian kita belajar bahasa Arab. Saya ni memang tak berapa pandai bahasa Arab, sampai sekarang pun tak pandai bahasa Arab. Lulus macam cukup makan je. Tapi sekurang-kurangnya bila kita baca ayat Quran tu, adalah words yang kita faham. Sebab ada kawan-kawan saya memang baguslah bahasa Arab dia, saya memang tak berat baguslah. Tapi itu bukan penghalang pada saya. Tapi saya banyak belajar tentang cabaran hidup tu sebenarnya Allah bagi untuk kita jadi kuat. Kesusahan kalau Allah bagi pada kita bukan sebab dia susahkan kita, sebab dia nak prepare kita untuk sesuatu yang lebih besar di masa depan. Mungkin sebab saya dah hidup separuh abad atas muka bumi ni, jadi saya percaya benda tu. Dulu memang saya mengaku lah, saya budak-budak kan, saya selalu bentak-bentak macam apa benda lah bapak saya hantar saya kat sekolah ni. Dah lah dekat situ orang Jawa makan macam tauco, makan tempe. Saya tak makan benda-benda tu tau. So saya bukan orang Jawa, jadi saya macam apa ni. Tapi arwah bapak saya selalu kata, saya pernah cakap dengan bapak saya, tak sedap makanan dia, tak sedap. Tu bapak saya kata, makan je and you will get used with it, dia kata. So macam lepas tu saya boleh makan lah. Dulu saya memang tak makan tempe, saya tak makan sebab family saya bukan orang Jawa. Jadi benda tu memang jarang lah ada dalam. Adalah mak saya masak tapi bukanlah macam it's a part of it kan. Jadi bila kita makan macam alamak ni saya apa ni? Ni apa siapa ni? Lepas tu diorang style masak kan makcik-makcik kat situ yang masak kan. Jadi macam bukan mak kita yang masak. Jadi macam apa ni? Tapi itulah saya kata sebab bila ramai-ramai dah duduk situ. Ya, jadi bila ramai-ramai dah duduk situ, kawan-kawan pun daripada PJ, KL, Bangi semua, anak pensyarah ada, macam-macam lah latar belakang. Akhirnya we make it like tak apalah, kita berdamai dengan takdir, kita belajar bersungguh-sungguh. Dan since that day saya enjoy dia, saya enjoy je. Tapi saya mula rasa bahawa bila saya dah keluar daripada sekolah tu dan bila saya pergi universiti, saya masuk alam pekerjaan, saya miss benda tu sebab saya rasa macam dulu kalau ustaz saya tak ajar benda macam ni, saya tak tahu nak jaga diri saya macam mana. Dan saya appreciate sekolah agama sebab
Bila saya keluar negara, bekerja di luar negara, cabarannya sangat teruk. Cabarannya sangat teruk sebab orang sekeliling kita bukan orang Islam. Okay, Dan bukan juga cabaran, orang Malaysia. cabaran. Ya, dan Okay. pada mereka, kalau macam dekat luar negara tu, kalau nak one night stand tu tak ada benda, tak salah pun kan. Tapi untuk kita ni adakah Allah ni ada kat Malaysia je, tak ada kat tempat lain kan. Jadi itulah yang saya kata tadi, saya bersyukur sangat saya masuk sekolah agama. Alhamdulillah, selama saya keluar negara, masa tu saya tak kahwin lagi, saya alhamdulillah lah tidaklah melakukan perkara-perkara yang tak senonoh di luar negara walaupun mak ayah tak ada, kerana saya percaya apa yang ustaz-ustazah saya ajar dekat sekolah dulu mencengkamlah hati saya, dan saya percaya sebagai orang Islam yang pakai tudung lah, sebab saya pakai tudung kan, kita kena bawa image tu, kita kena bawa image Islam tu yang baik, dan kena sentiasa berhadapan dengan orang yang akan kritisasi Islam. Sebab saya bila kita keluar, kita akan jumpa dengan orang-orang yang macam daripada negara Perancis yang skeptikal, kita akan jumpa dengan Yahudi-Yahudi yang Zionis yang macam kau ni siapa kan kat sini macam tu. Right. Tapi dan kita tunjukkan lah, pasal kita tunjukkan akhlak Islam tu, dan kita tunjukkan juga bahawa kita tak takut lah, kita percaya bahawa yang di You're atas akan sentiasa jaga basically kita. like the ambassador, right? Whether you realize it or not, and how you carry Ya, yourself. ya, kita kena ya. Betul, dan kita kena faham bahawa kita kena faham bahawa kita kena tahu bahawa kita ni, Malaysia ni bukannya besar. Malaysia ni ramai orang tak kenal sebenarnya masa saya berkhidmat dulu. Ada yang kata bila saya tunjuk gambar Twin Tower kan, ada yang cakap ini mesti dekat Jerman. Saya macam hey, I dan know, ada yang hey, how paling dare you? ya. Masa tu kita ada sesi pengenalan diri. Macam kita orang semua kena kursus tau 6 bulan dulu. Sebelum kita dipindahkan ke negara-negara dan mengikut kita punya organisasi. So semua orang satu dunia untuk intake tu akan duduk dekat Geneva untuk selama 6 bulan. So bila kita duduk kat situ, kita tak tahu mana kita punya pergi lagi. Kita boleh minta lah, macam saya minta UNCHR, saya minta UNIFEM, UNICEF, saya minta. Tapi satu pun saya tak dapat. Saya pergi antat. Sebab dia tengok daripada kursus tu, kita sesuai dekat mana. I see. Dengan dia tengok dia orang ada orang, yes. Jadi saya memang nak minta lah UNCHR, lepas tu nak minta UNCHR, minta Latin America, nampak tak naknya duduk dekat-dekat dengan Malaysia, kalau boleh jauh-jauh. Sebab masa tu muda, macam tak nak, sebab tak nak, dia akan Yang bertenaga. sabar. Kan macam tu, saudara nak pergi Costa Rica lah, macam gitulah pandangannya, tapi tak dapat. Sebab saya rasa Tuhan tahu itu tak sesuai untuk saya, tapi dia bagi saya antek dan dia letak saya kat benua Afrika. That's it. Wow. We are definitely going to dive into that. But Yes. on that note, I just want to say, I think like, the ability to reflect and say, oh, what you went through is actually disebabkan it's better for you. Itu adalah sangat statement yang is I feel like you need to reach a certain level in life, then only you actually can say that and actually mean it, because I feel like if you asked me a few years ago, I would have said yeah, right, sebab I don't know, I guess it's an age thing as well. As a young person, every time old people say, not to say you're old, every time senior people say that, I always feel like fine, whatever, yelah tu, it's ayat nak sedapkan hati je ni, right? But I think a part of me is kind of beginning to realize that there's truth to it. Maybe I cannot, saya punya level of penerimaan terhadap statement-statement macam tu belum sampai tahap Prof lah. Saya rasa Prof dah sampai tahap yang macam you really mean it and fully accept all that, wholeheartedly. For me, there's still here and there, tapi I'm beginning to understand that, and I'm also beginning to realize biasanya orang-orang yang boleh cakap macam ni, something they didn't want, they had to go through it, and at the end of the day, dia dah macam, you know what, actually that was for the better, God has decided itu jalan yang lebih baik untuk saya. Dan ayat-ayat macam tu dulu sebenarnya irritates me, because I'm like, yeah, right, you're just saying that to make yourself feel better. But I do feel like where I am right now, okay, betul lah, there's at least some truth to it, if not, the entire truth to it. So thank you for sharing that as well, and that's very reaffirming of, this whole thing, and how we look at life as well, I think. And on that note, Professor Dr. Salawati Mat Basir, Prof adalah pelajar UKM juga ke? Ya, saya semua dari UKM. My LLB, my LLM, my PhD semua dari UKM. Amazing. Betul-betul jiwa hati UKM. Saya tak tahu orang-orang UKM dia punya tagline Tak, apa tak, tak. macam Saya nak buat UITM. pembetulan tu. Saya nak buat Oh, pembetulan tu. Tak. Saya tak ada sebenarnya. Sebenarnya saya ni sebenarnya from masa saya matric first degree, yes. Sebenarnya saya adalah orang yang nak lari daripada UKM. Masa saya
masa saya matrik, saya sebenarnya minta Universiti Sheffield. Dan saya dapat. Tapi masa tu saya klien telah diikat oleh Kementerian Pendidikan masa tu. Jadi siapa yang keluar daripada matrik kena bayar 40,000. Memandangkan family saya bukan orang kaya, maka saya teruskanlah belajar di UKM selama 4 I tahun see. dengan penuh I keredaan. see. Saya dapat second best student tau. Saya tak dapat best student, saya dapat nombor 2. Dan orang takkan ingat nombor 2, orang akan ingat nombor 1 je. So Oh saya memang malah no. kat situ. Okay, I see. that's why no, I'm telling you the truth. Lepas tu saya keluar, bila saya keluar saya chambering, itulah saya kerja and everything. Saya kerja semualah. Kemudian yang membuatkan saya balik ke Malaysia ni bila my mum sakit. My mum sakit kanser. Bila you dekat international, you tak boleh cuti tanpa gaji. Jadi saya fikir kerja ke, okay, memang kerja saya tengah meningkat masa tu. Kalau saya duduk sekarang ni, masih lagi saya dah memang duduk jadi maybe one of the reporter of United Nations lah. Sebab itu level-levelnya kawan-kawan saya sekarang. Jadi, tapi saya tak pernah kesal sebab saya ada mak seorang aja. Lepas, cuma bila masa mak saya sakit tu, saya tak ada kerja lah. That's how is it. Kemudian dekan saya pada ketika itu, memang rumah mak dia sebelah tak jauh pada rumah mak saya. Dia kata, kenapa you ada kat sini? Bukankah you kat luar negara? Saya kata, saya dah berhenti Prof. Saya kata, saya balik sini jaga mak saya. Lepas tu dia kata, oh ya ke? Jobless lah. Memang jobless Prof. Lepas tu dia kata, kita nak looking for a lecturer sebenarnya. Ajak international. No, dia kata, you nak cuba tak? Saya tak pernah terfikir untuk balik jadi ahli akademik. Never ever in my life. Never. Lepas tu saya kata macam, jadi ahli akademik? Mengajar? Bolehkah aku ni? Itu macam tu tau. Lepas tu saya macam, lepas tu saya cakap dengan orang mak saya. Masa tu orang mak saya dah sakit jugalah, teruk lah. Mak saya kata, pergi je lah, cuba, tak apa. Dia kata, saya pergi interview, dapat tutor masa tu. Tutor. Kemudian dia orang kata macam ni, you kena cepat-cepat buat master, sebab you ada 5 tahun usiakan master dengan PhD. So saya bukan orang akademik kan. Lepas tu saya kata, saya masa tu nak pergi UK, tapi UK dah tutup. So kena tunggu tahun depan. Tak boleh, lambat nanti tak siap. Saya kata, sebab saya fikirkan PhD sebab PhD macam-macam boleh terjadi. Kemudian saya nak pergi UM pun dah tutup, setahun sekali je. UIA pun dah tutup, yang tak tutup UKM. So saya macam, alamak, belajar UKM ke? Lepas tu my universiti kata, tak apalah, buat je lah, mana ada asalkan you sempat. Lepas tu KPT masa tu pun cakap, buat je. So buat, berdapat scholarship lah. The Okay, universe fine. really Siaplah 1 tahun. align for you and UKM. Macam jodoh tu kena kat situ kan. Lepas tu, okay, lepas tu masa my first semester master, my mum pass away. So my mum pass away, dia tak sempat tengok I master habis. So my father berduka lara lah. Cinta hati 32 tahun dia dah tak ada. So my father tak berapa sihat. Dia sakit lah kan. Dia macam dia sedih. Jadi setahun yang penuh kesedihan tu, saya pula nak kena pergi buat PhD. So saya dah dapat dengan Dr. Kwame, Prof. Dr. Kwame in LSE. London School Economics, semua dah okey, KPT pun dah okey, IELTS pun selamat, semua dah tanda tangan dah perjanjian dengan KPT. Bila saya tahu, suddenly one day I saw my father. Dia sangat sedih. Saya tengok setahun mak saya pergi, dia sangat sedih. Dia macam patah hati betul lah kalau orang dengar lagu dia Lova tu, macam tu lah. Sama. Jadi saya macam, saya duduk dengan adik-beradik saya. Sebab saya anak sulung, saya kata, okey ke saya pergi London ni? Saya kata, satgi nanti, ni London tau, bukan boleh start kereta balik, saya cakap. Lepas tu, saya buat semua istikharah. Hati saya dekat Malaysia. Saya tak rasa nak pergi UK. So, saya make a very bold decision. Saya jumpa VC saya masa tu. Saya cakap kat dia, saya tak nak pergi Prof. Saya nak buat kat Malaysia. Memang mengamuk lah. Oh my God. Mengamuk lah sebab unit cuti belajar dah settle. Kau orang semua dah pack bag nak pergi September. Kau tak nak pergi. Apa kan? Macam tu. Lepas tu saya kata, dia marah saya. Dia marah sebab nanti unit cuti belajar UKM kena bawa balik benda tu ke KPT. Jadi dia orang memang marah lah dengan saya. Memang adalah 2-3 buah yang dia kata, you ni hari tu kenapa cakap tak punya semua? Saya kata, tak adalah. Saya rasa sekarang, saya kata, tak apalah kalau nak denda, saya denda lah. Saya kata, saya okey je. Lepas tu, diorang pun tahulah kan, macam saya bagi alasan tu, okey, fine sekarang, dia kata. Siapa yang nak jadi supervisor you? Bidang yang saya nak buat ni, dekat Malaysia masa tu tak ada orang tau yang boleh supervise saya. Okay. Jadi saya macam, aduh, mati macam ni. Tak ada. Saya adalah orang pertama yang buat international development law. International development law. Tak ada orang yang buat. Saya buat international development law. Tapi akhirnya kebetulan saya punya supervisor, dia baru balik pada UK. Dia pun dah ada PhD dalam WTO semua. So ada align lah dengan saya. So saya pun tulis surat dekat KPT. Saya kata saya nak buat dengan Prof. Dr. Rohimi.
lecturer international law saya masa saya third year, saya rasa dia boleh. Surat rayuan saya 7 pages Surat rayuan Oh saya my kepada KPT untuk gosh. lepaskan saya 7 pages. Amazing. I 7 wonder pages saya apa buktikan. konten dia, Prof. Ya. Saya beri alasan, saya beri alasan lah. Saya beri alasan pertama, rayuan saya ialah kerana kesihatan father saya. Saya cakap saya bukan menentang, tapi saya faham apa yang saya dah buat, tapi arwah bapa saya ni seorang je, saya kata. Saya tak akan dapat membuat PhD dengan baik jika kepada perasaan saya tak tenang. Yeah, Saya perlukan ketenangan itu sebab PhD ni sangat different. Okey, dia orang terimalah. Kedua, saya cakap dah ada pun penyelia yang sanggup, saya kata yang sama kemahirannya. Okey, kemudian saya percaya saya akan menyiapkan PhD saya tak lebih pada 5 tahun seperti dijanjikan. Berani kan ambil keputusan tu. Kemudian saya kata saya janji tak akan guna duit rakyat Malaysia lebih daripada apa yang sepatutnya. Semua saya taram kat situ. So mereka bawa pergi KPT, orang KPT macam bising-bising jugalah. Tapi lepas tu orang kata, boleh lah. Tapi ingat kalau nak buat postdoc tak boleh dah buat kat Malaysia. Kena pergi luar negara. Saya tak buat pun postdoc sebab saya dah kahwin. So, lantakkan. So, Alhamdulillah saya tak pernah buat postdoc sampai sekarang. Saya okey. Dan saya janji, saya buat PhD saya 2 tahun setengah. Saya janji. Wow, Saya alhamdulillah. Oh my buat God, 2 that's tahun setengah. amazing. Saya balik 1 Januari 2010 seperti yang UKM nak. Saya dah siap pembetulan, saya hantar saja pembetulan saya bila masa saya masuk kerja. Jadi KPT pun bagilah saya RM1,000 sebab kau berjaya. Dia memang siapa yang berjaya bawah 3 tahun tu dia akan bagi 1,000 pada slab tu. Jadi dapatlah saya duit RM1,000. Dapatlah dan teruslah saya balik mengajar pada 1 Januari 2010 sampailah ke hari ini. Mashallah, that's amazing, Prof. Like, oh my gosh, you are one tough cookie and you are so brave. Like, I gotta say that. Like, and it's amazing how you listen to yourself. Sebab, yelah, dalam situasi macam tu, untuk menghadap balik and cakap, oh no, I don't think I can because, just how you felt and how you did your solat, and that's the guidance, kan? Also, I wanted to say, apa Saya kalau rasa you... macam ni Sorry, Prof. Sila. Tak, I rasa macam ni je. Sebenarnya that's why saya kata duduk di tempat yang dulu kan, you mencabar diri daripada you kecil kan. Jadi bila you dah dewasa kan, you akan buat keputusan yang you rasa is right when it's come to the family. Saya macam tu, especially mak bapak lah. Especially mak, because my mom tak tengok I dapat naik atas pentas untuk my PhD dengan my master. Tapi arwah my father dapat tengok semua. So, I rasa part of myself as anak sulung, sebenarnya I tak nak buat law tau. Bukan I nak buat law sebenarnya. I bukan orang nak buat Serious? law. Oh my gosh. Saya sebenarnya tak minat nak buat law. Yang saya nak buat ialah strategic studies. Saya adalah orang Okay. yang suka IR and strategic studies, defense issue, semua saya suka. Tapi arwah bapa saya pula, dia tak bagi. Dia kata, you tak boleh sebab bidang tu dia tak ada pintu yang banyak. Dia kata pintu dia satu je. Tapi kalau you masuk law, yes, you ada daripada law you boleh pergi IR, you boleh pergi semua sebab dia ada international law. Dia kata international law tu macam pintu kepada semua pintu-pintu tu. Saya pula macam ya Allah bapa aku ni Hey, your macam tu. father's so smart. Ya, my father memang dia kata tak, jangan dia kata you buat law, dia kata. Memang saya tak berjaya sebagai peguam. Saya kerja setahun setengah je sebagai peguam dan it's not my cup of coffee dan saya tetap respect peguam-peguam yang masih berkhidmat sampai hari ini. Saya memang tak boleh sebab saya tak suka national domestic law tau. Saya tak suka. Saya suka international law. Sebab international law ni macam colourful, hidup, benda tu tak pernah mati dan dia akan selalu berpusing setiap hari dengan isu-isu yang berbeza. So I love it. Yeah. Jadi bila saya tak dapat tu yang saya macam minta je lah dengan UN dapat. Macam tu. Jadi itu yang alhamdulillah lah yang Allah bagi saya rezeki tu sebab saya nak sangat dia bagi. Tapi tak lama lah juga sebab dalam about 3 years macam tu saya balik because my mom sakit kan. Jadi saya merasa semua perjalanan itu dan that's why whatever happen around the world today saya boleh sampaikan kepada pelajar saya sebab I was there. The Right. politics of And international law, yes it. and of that, sorry, one thing. Again, I just wanted to get this off my chest. Orang UiTM dia ada UiTM di hatiku. Kalau orang UKM yang loyal by apa intention ke tak secara intentional ni ke, orang panggil apa? Dia ada tagline dia tak UKM. Dia biasa kita macam kat kita pewaris watan lah.
Because kita selalu refer sebab kan UKM ni ditubuhkan atas keringat dan air mata orang Melayu untuk melihat orang Melayu mendapat pendidikan tinggi. Jadi I UKM see. always different. Macam UiTM kita clear, dia untuk Bumiputera, dia untuk kita bagi peluang kepada semua Bumiputera merasa pendidikan tinggi. Dan saya selalu tengok sebenarnya antara UKM dengan UiTM ni dia sama je sebenarnya, untuk cuma UKM ni dia untuk orang Melayu tau. Bukan dia menidakkan yang lain, tak, macam khas untuk orang Melayu menggunakan bahasa Melayu. Itu dia. Itu yang I specialnya see. UKM Use tu. the bahasa Melayu part of it. Ah, Yes. yes. Bukan UiTM tak special. UiTM tu dia memang untuk semua orang Melayu dan orang yang duduk dalam taraf Bumiputera kan. Dan dia nak memberi dia peluang kepada semua orang Melayu, tak kira apa pun tarafnya, untuk merasa pendidikan tinggi. Dan pada saya sebenarnya kalau comparing cara di UiTM dengan UKM ni, saya rasa UiTM sebenarnya macam saya buat audit kan dekat UiTM kan. Jadi saya tengok macam pensyarah dia macam banyaklah bagi kelas motivasi lah, macam nak sangat pelajar ni janganlah gagal dalam pelajaran dia orang. Jadi pada saya memang susahlah nak dapat tempat macam tu kan, yang macam concernnya pada pelajar tu tinggi. I see. Okay, that's another topic to explore. But I'm just gonna redirect this balik kepada Prof. But yes, I agree with you in that sense. It's just the idea of making sure that your anak bangsa, and really it's for everyone. It's just when I say it's for everyone, I mean this idea of wanting our people, wanting every Malaysian basically to be educated and educated well is something that I think should be celebrated. But I know there's going to be arguments on the fact UiTM apa semua ni, but that's itu cerita lain. I just wanted to go back to your United Nations days. How did that happen? Bekerja dengan United Nations ni is like really big achievement. I think I have applied myself, I will admit. Tak pernah langsung dipanggil balik, and I'm sure for very good reasons. How did you apply, and how was the process like? Okay, well, actually it's like this. When it just happened when I feel very boring, I don't know what to do because I tak enjoy langsung hidup I sebagai seorang peguam. Tidak. Jadi I cannot be like that. So I just practice 24 hours. I tak fikir panjang, tak ada bosan gila. I just practice 24 hour. I never regret it until today. Tak pernah Prof, pun I menyesal. Prof apply macam mana, and how did you come across the Dia macam vacancy? ni, dia ada dalam iklan dalam website United Nations masa tu ya. Jadi dia ada apply macam dia letak vacancies lah. Pegawai United Nations, dia tak cakap apa, dia kata pegawai je macam Tahun bila, Prof? what that was is 2001. 24 years ago. So masa tu sedang sikit. Tak bermacam sekarang very competitive kan. So macam masa tu I hantar je. I tunjuk I advocate solicitors, I ada experience bla bla bla. I cerita je. I buat apa I buat kat universiti dulu, my JSEP mood, everything semua I tulis. Macam tu je. Tak dengar berita pun. Lebih kurang 3 months, suddenly I got a call. Daripada UN yang dekat Damansara kan. Dia ada UN dekat Damansara. So dia kata dia nak panggil interview untuk application yang I ni, dan dia orang akan ada, masa tu dah ada teleconference dah dah masa tu. Dan dari Geneva, New York and so on lah. Lepas tu dia kata datanglah, dan waktu tu petang pukul 4 sebab kita nak tallykan dengan Europe dia punya waktu supaya dia orang pagi kan, kita petang So lepas tu kita pun macam okey lah. Siapa pergi? Ada kurang 10 kandidat masa tu. Ada 10 kandidat. Saya seorang je Melayu. Lain bukan Melayu lah. So tak kisahlah. So kita interview tanya pasal, dia tanya macam-macam tau. Dia tanya banyak basically international issue. Jadi 2 orang putih kat depan I ni, dia memang representatif dekat Malaysia, dan ada 2 orang dekat Thailand yang bahasa Inggeris tu macam teruk jugalah, aku nak faham apa kau cakap. So macam, tapi aku berjaya jugalah faham. Okay. Dia banyakkannya dia tanya macam isu at that particular time lepas masa tu, isu-isu yang berkaitan dengan terrorism, isu-isu yang berkaitan dengan dictatorship. If you are being transferred to this kind of country, what you gonna do? You see the women's rights, everything. Masa tu kan kes Taliban and everything semua kan. So masa tu lah saya jawab je lah. Sebab saya minat international law. So saya memang boleh quote the treaties and all. Saya nampak yang 2 orang tu macam tengok je muka saya. Macam, kau dah bersedia macam tu lah kan. Dan saya ingat lagi, one of the treaties yang dia tanya saya ialah cerita berkenaan dengan nuklear. Dia tanya saya, kenapa susah sangat dekat Afrika ni, diorang tak boleh nak bersatu untuk isu nuklear. Kenapa negara lain macam Southeast Asia, even Asia Pacific dah boleh macam get the signing kan. So saya ceritalah apa masalah Afrika kan. Agaknya tu dia rasa macam
okay. Okay, itu lepas tu dia suruh kita orang balik je. Dia tak cakap siapa dapat apa, dia suruh balik je. Saya pun macam, balik je lah. Hmm. And over 3 weeks later, dia suruh datang balik. So masa datang tu, ada 3 orang je. Yang 7 orang lagi tak ada. So, Wah, and dia dah ada cakap, elimination round lah ni. ya, so dia kata, tapi dia tak malukan orang lah sebab dia suruh semua balik. So betul tu dia panggil balik 3 orang. So dia kata, you ni antara yang dah berjaya lah untuk kepusingan seterusnya. Seterusnya, Okay. bukan dapat kerja Okay. seterusnya. So at that time kita ada interview macam banyak orang daripada New York ada macam 3-4 orang, dekat dari Geneva ada 3-4 orang. Dari Vienna pun ada, dari IAEA. So dia interview lah, dia interview tanya macam-macam pada kita 3 orang. Lepas tu dia kata, okay, nanti dia akan beritahulah whether you dapat kerja ni ke tak. So saya pun macam apa-apa je lah, dah okey-okey je. Macam tu saya macam, sebab dia proses dia lambat tau. Dia bukan macam kita minta kerja minggu depan, hello boleh datang, tak ada. Dia bukan macam Malaysia style. So saya kata tak berapa lama lagi pula nak tunggu. Memang betul. For 2 months tak dengar apa-apa pun. Lantakkan saya kata, saya pun dah jadi in-house lawyer, buat apa kontrak penyanyi-penyanyi antarabangsa, Mariah Carey lah apa datang Malaysia Oh semua. wow. Oh, at the Yes, time, yes, Prof, yes. apa? What kind of lawyer do you call that? In-house lawyer sebab saya kerja dengan syarikat yang membawa artis-artis luar negara buat konsert kat Malaysia. Did you get free tickets as well? Yeah, you get it. You Oh boleh my pergi lah, tak God, that's so masalah. fun. Tapi you tak boleh lah dekat dengan artis tu sebab dia orang kan belagak. So, macam tu lah. Okay. Diva sangat. So, masa tu saya dapatlah tengok Mariah Carey punya sembahan. Saya dapatlah tengok Oh. macam kalau ada band-band yang macam jenis Boys to Men tu kan. Macam tu. Wow, Yes. that's near. Okay, Dapatlah untuk tengok untuk 2-3 experience konsert lah. artis. Okey lah. Boleh How lah. was it? You didn't enjoy it. Okay lah sebab kerja dia teruk. Sebab you have to look very careful. You know artis ni kan sebenarnya banyak cekadak tau. Diorang ni atas Right. antarabangsa ni memang sebenarnya kan macam nak baling parang dekat diorang. Tu dia cerita Oh dia. my God, risau Orang guys. tengok macam, orang tengok macam, ya Allah bestnya kau ni sweet sexy. Tak. Jijik semua. Semua perangai hauk je. Oh my Kalau macam God. Mariah Carey nak kontrak dia macam ni, nak berapa persen dia, nak kena bawa orang dia. Dalam kontrak semua dah tulis tau. I mean, Lepas- I mean that's how they stay in the game, right, Prof? Like it's Ya. all Lepas calculated. tu dia nak macam mana hotel dia tak nak dia tak nak lift dia sama dengan orang biasa, dia nak bodyguard dia check dulu. Macam mana bilik hotel dia tak nak aircon macam tu macam ni, semua kena stated dalam kontrak. Oh my God, really? Wow, down to the T. Lovely. Ya, I mean, macam tu lah. well, Banyaklah. Jadi I got this kind of experience lah before kan. Lepas tu cuma bila one day tu after 3 months, 2 months to 3 months, I got a letter saying that you being accepted to be part of the family of United Nations. So I was like, so kena lapor diri. Bila lapor diri tu kita pergilah balik kat Damansara tu. Dia dah start prepare. Dia kata this is ada 2 orang je, dengan seorang lagi. Yang seorang lagi tu pun tak nampak. So I tak tahu lah dia dapat ke tak, tapi that's how dia deal. Dia kata kita orang semua kita ni akan dihantar ke Geneva untuk di UN Geneva kita akan ada macam kursus lah. Sebelum kita boleh pilih masa ni kita nak ke mana. So saya pun cakap lah, saya nak UNCHR Latin America, saya nak UNIFEM Middle East. Sebab kodoh-kodoh macam nak tengok Palestin, nak pergi nak pergi negara-negara Arab yang membungkamkan wanita. Macam tu lah aku sebenarnya. juang, yeah, Lepas tu saya okay. nak, lepas tu saya nak children CRC, saya nak UNICEF. Saya kata sebab saya macam suka kat kanak-kanak, kita nak tengok, saya nak pergi tempat konflik, saya kata. So dekat sana tu memang kita pergi kelas, kita pergi buat presentation, kita diuji dengan berbagai benda lah. For 6 months tu kita boleh tulis benda tadi, tapi akhirnya diorang yang akan decide kita dapat I ke see. tidak. Okay. So akhirnya Dia macam apa? Bila kita pilih universiti, pilihan universiti lah, you can choose, but then ultimately they'll decide for you, is it? macam tu. So alhamdulillah I tak dapat semua tu, tapi I dapat untagged. Saya macam untagged, apa benda dia ni? Sebab memang tak menaikkan. Tapi dia kata post konflik. So Okay. post konflik ni memang lebih kurang kerja macam I minta lah. Cuma dia bukan UNCHR. Kita kena value kawasan dan juga keadaan selepas konflik berlaku. Dan kita kena value dan kita kena contact all those organ member macam UN member, UNICEF, WHO. Kita contact semua sebab kita tengok berapa kerosakan, berapa benda yang kita boleh buat. So antara tempat-tempat yang saya pergi, Burundi, Rwanda, Mozambik, Darfur, Darfur, Western Sahara. Kita pergi
Chad, Niger, kita tengok drought issue macam mana kita nak bantu. Kemudian kita pergi Botswana, AIDS issues. Okay. Kita pergi So these are the conflicts. It could be drought, it could be AIDS, it could be. Sierra Leone post conflict, macam mana kita nak bantu dia sebab dia kaya tapi kenapa sampai sekarang masih miskin. That's all the thing that need to be. And luckily, dan number one Antek masa tu adalah Supachai from Thailand. Jadi number one our boss Supachai di Thailand. Jadi macam happy lah sebab kita kan neighbor walaupun boss number one dan saya tak bernumber, tapi dia nampak lah, dia tahu lah macam oh this is my my new officers and that they're doing. So memang The masa tu memang Southeast Asian born, eh? So macam kita sebenarnya Southeast Asia ni sangat dia macam orang Malaysia tau. Kau dekat negara kau sini tak nak tegur-tegur, tapi bila kau pergi jumpa orang dekat tempat yang kau tak jumpa orang Malaysia, tiba jumpa orang Malaysia macam ya Allah macam bestnya macam boleh meniti air mata. Macam bestnya aku jumpa orang Malaysia kat sini. Macam tu. Boleh cakap bahasa Melayu balik, dia Boleh betul. buat tanpa disedari dan difahami oleh sesiapa kan. Macam best lah. I met when I was in Mozambique, in Maputo. Macam tu di Mozambique ni baru post war, dia baru habis war dengan tak ada hotelnya, macam mana lah hidup aku ni kan. Walaupun UN tu provide hotel, tapi hotel tu memang hotel yang seadanya. Luckily I jumpa pasangan Malaysia, husband and wife Chinese, diorang buka motel kat sana. Wow, what are the odds? Memang jauh lebih bagus daripada hotel yang diberikan oleh UN untuk kita orang. So dia macam come dia kata dia buat motel dekat situ. Memang tak banyak bilik, dalam lebih kurang dalam 15 bilik aja sebab dia macam extend rumah dia kat situ. Tapi memang orang Malaysia kan merasalah aku makan nasi lemak semua macam ya Allah, macam macam In a whole different continent, you get your yes. nasi lemak. And this husband and wife now is already a millionaire. Dia orang dah ada hotel 6 star semua dekat sana. So yes, saya memang sebenarnya ramai je orang Malaysia yang berjaya di luar negara. Cuma mereka tak nak war-warkan dan mereka tak nak bising lah kan. Sebab dia orang dah kaya kan, baru nak bising kan. So dia orang just quiet je, tapi memang banyak yang berjaya saya jumpa. Macam saya jumpa juga banyak pengusaha India di Uganda, dia orang memang kaya-kaya buat perabot. Orang Malaysia, Indian pergi pergi ke Uganda, diorang buka perabot. So sebenarnya industri perabot dekat Uganda ni dipelopori oleh orang India Malaysia. Wow, today I learned. Yes. That's why Interesting. kan kalau tengok flight kan, kalau kita flight pergi Kampala, mesti kita akan nampak ramai orang India Malaysia dalam tu. Azizo ni yang kaya-kaya lah ni. Diorang memang kaya sebab diorang buka perusahaan, diorang pembekal perabot untuk Uganda. Maknanya pembekal interesting. perabot untuk ekspor ke negara Afrika juga yang lain. Wow. Jadi memang diorang memang okey. Memang senang lah. Memang senang. I see. Okay, Prof. I'm going to maybe after this call, this post call, I would love to hear from you. Like, where would you suggest for tourism di benua Afrika? But that would be a separate conversation. I wanted to also just get to know, um, what did you have to do when you say you can value, like, the areas and everything? Apa ke objective dan what's your day Ah, to day like? How was okey. that? Okey, sebab Antek ni dia untuk development, untuk pembangunan. Jadi pembangunan Antek takkan meaning Antek refers to? Okay, United Nation Conference for Development. Okay. So sekarang United Nation for Development Conference dah tak ada. Okay. Dia dah buang. Tapi still gunakan nama Antek lah, UNCTA ni. Okay, see. sebab dulu macam orang kata conference, sebenarnya bukan. So dia adalah badan sama macam UNIFEM, UNICEF, semua sama je. Cuma sebab dari perkataan conference tu sekarang dah tak ada. Sekarang memang Antek saja, United Nation Development. So memang bila kita nak buat development, kepada negara yang post war ni kita kena ada value dulu. Adakah nanti mereka akan berperang balik? Nanti duit yang kita dah bagi nak ni dah tak guna kan. So kita tengok dulu masyarakat dia. Antara kerja-kerja yang saya buat ialah kita value kerosakan. Okay. Dan kita lihat sejauh mana perjanjian damai boleh bertahan. How do you do Jadi that? What do you look at? My work normally with the United Nations Blue Helmet lah. Saya akan ikut tentera pengaman. Saya akan ikut tentera pengaman. So dengan tentera pengaman ni biasanya kalau negara-negara yang former Afrika dia adalah daripada negara Perancis, so saya memang akan dengan tentera Perancis. Macam tu. Memang susah untuk saya sebab diorang tak cakap bahasa Inggeris. Diorang tahu diorang tak nak cakap, diorang akan cakap French. Jadi saya akan sangat menderita lah di situ. Kecuali saya terpaksa buat bani muka kan, untuk Did you minta air manage to sikit dan pick up some sebagainya. French? Tak, memang tak. Sebab saya memang tak pandai. Dalam foreign language saya tak pandai. Jadi,
cuma saya work with them like macam in Niger, in Chad, dekat Sahel region memang kita demand mereka ramai lah. Jadi kalau macam negara lain kita akan ikut macam saya pergi Western Sahara, saya jumpa Malaysia. Saya jumpa beberapa orang pegawai tentera Malaysia yang memang ditempatkan di Western Sahara. Jadi senang sikit kerja kan sebab dengan tentera kita, so very easy. Kemudian kalau macam kita pergi Sierra Leone, kita ada tentera pengaman lain macam Namibia. So kita ada tentera pengaman Malaysia juga di Namibia dulu. Jadi semua tu memang sangat membantulah, memang membantu. Jadi itu yang saya katakan bahawa kita akan buat dulu like the macam feasibility studies. Is it okay for us? Dan kalau andai kata kita tahu keadaan tu macam dekat Kongo, memang dia akan siasa berperang. Tapi kita kena buat juga development tu. So what we do is we try to rehabilitate the child soldier. Okay. Itu part yang paling susah. Macam mana kita nak rehabilitate child soldier? Budak umur 8 tahun dah pernah bunuh orang, rogol orang, makan dadah semua. Macam mana kita nak rehabilitate dia into the community. Dan kena faham komuniti Afrika ni berbeza bukan komuniti kita tau. Komuniti diorang ni mempunyai clan dia, bencinya dia. Diorang macam Tutsi dan Hutu Tutsi tinggi, hidung mancung, bibir nipis, kulit macam cerah-cerah sikit walaupun gelap. Tapi kalau Tutsi memang gemuk. Kalau Hutu memang gemuk pendek, hidung besar, bibir tebal. Dia dah di situ I dia think orang dia dah very berkasta juga. that's why that's why diorang bergaduh, bunuh-bunuh sebab dah macam kau buruk aku cantik macam tu. Dan jadi isu itu dan Hutu is actually majority, Tutsi is minority. Tapi minority menjadi ketua. Jadi bila minority become a leader to the majority, it not going to be last. It always a conflict. Jadi itu yang berlaku pembunuhan teruk lah di Rwanda, di Burundi. Burundi until today is the worst. Tak pernah baik-baik pun sampai dulu. Daripada dulu sampai sekarang. Jadi itu buat saya kata satu benda yang sangat mencabar sebab saya kena kerja dengan UN Peacekeeping Mission. Pelaporan kita kena tally dan kita kena hantar ke headquarters dan kemudian kita tak tahu lepas daripada assignment tu kita nak pergi assignment mana. Macam saya pernah kena assignment 9 bulan dekat Egypt. Sebab itu isu berkenaan dengan poverty, women empowerment dan juga tentang rights of a child. 3 benda kena buat. Jadi kita duduk 9 bulan kat sana atas tas tu. I see. So your knowledge in law is applicable through what? Your policy Yes, proposal very ke? much. Very I much. see. Very Okay. much. And you were with the UN for how long again? 3 years? 3 years before you came back because of your mom, yeah? And how is that decision making process like? Because obviously, satu, working with the UN, I feel like at least back then, because now, to be very frank with you, Prof, like I see a lot of people, macam they don't feel the same prestige of the UN just because of the reputation. Fair enough, fine. But you have to admit, to be able to make it through that entry point and being a part of such an organization is an achievement, in fact, right? So my question here is, satu, before I go to like the whole, how is the decision making process like to actually leave a job like that, yang dikatakan, stable, berprestige, and you're actually making an impact, right? Um, before I get into that, what were the perks of actually working with the United Nations? Dia ada scale, scale pegawai 1, pegawai 2, pegawai 3 lah. And after that you akan masuk senior. Senior officer you dah ada di lain lah. Cuma satu benda lah, kita mana-mana pergi pun memang flight dibayar. Dan kita tak payah fikir pasal flight, semua akan dibayar oleh United Nations. Kita ikut je. Dia memang macam tu. Saya tak payah fikir macam aku nak ambil flight kat pergi, tak ada. Jangan risau. Tiket memang semua dah ada. Yang tahu you pergi job tu pergi. Macam katakanlah macam my assignment in Egypt kan, dia hanya bagi tahu I lebih kurang seminggu je sebelum kita pergi untuk 9 months. Pandai-pandai lah you pack your things. Pandai-pandai you fikir 9 bulan you nak buat apa. So angkut. Lepas tu sebab kita limit tak ada untuk barang berat, ambil je sebab UN will pay for that. Kadang-kadang kita ada chartered flight. Kalau ramai dia akan chartered flight, so don't worry. Macam pergi Egypt tu kita chartered flight sebab ramai yang ada tugasan dekat Egypt. Jadi dalam different situation, jadi saya tak masalah lah, saya main UN punya chartered flight. So kita akan sampai dekat Cairo dan kemudian kita akan pecah lah ikut kita punya tugasan. Tapi hotel, rumah ke apartment semua dah disedia. Kita hanya ikut je lah. So macam saya tak ada masalah, saya tinggal di apartment dekat New Cairo. So nanti pagi-pagi akan ada kereta ambil. Cuma kadang-kadang saya sendiri lah yang mengada kan, nak jalan kaki, nak naik tram, macam-macam lah saya ni. So kita beritahu je lah pemandu tu, hari ni kita tak nak, tapi malam dia akan hantar lah sebab kita kerja sampai malam. Cuma kalau macam assignment saya pergi Delta Neil tu, kita pergi pukul 3 pagi, so driver akan hantar lah.
Oh Pukul 3 wow, pagi I kita see. nak So dia tengok. jaga Kita nak tengok. logistically speaking is all settled. Um, And you akan dibayar juga dari segi allowance you. Dia ada okay, allowance macam allowance perjalanan you, allowance makan you, I allowance see. lebih masa. Dia UN ni banyak allowance tau. Yang berseronok tu. Macam basic salary tu biasa je. Macam dia Okay. peningkatan macam biasa. Tapi allowances tu yang best. Sebab nanti kalau you pergi negara yang lebih risiko lagi tinggi allowance. Macam kita I that's see. why kalau you tengok kenapa PBB macam banyak tentera nak pergi negara yang konflik sebab tinggi bayar. It's a Okay. risk but once you come back you got banyak duit kan. So macam tu. Banyak duit and Macam also macam like experience lah kan. You can kind of like hair out of ah there. macam Darfur lah, macam kita pergi Al Fasher, Darfur tu semua tu kita dah ada lama dah pembunuhan macam kita tengok sekarang ni. Dah ada lama dah. Jadi kita pergi tengok macam mana keadaan dia, what we gonna do di kemah pelarian, adakah kita perlu panggil UNICEF, kita perlu panggil ni, kita panggil WHO, semua kita akan contact. Nanti dia orang yang akan take over. Kita buat penilaian sahaja. I see. I see. Okay. Do okay, please excuse my ignorance, but do we have that? We don't in Malaysia because I know we have the UN, but like we're not considered to be in conflict, are we? But when we have like refugees from other countries coming into our country, does that warrant something like what you did to those other countries? Ke tak? Or UNCHR different. UNCHR is a process. They are more on processing application. Macam I tak, I assessing conflict. okay. Konflik terjadi tu. Dan kita akan labelkan adakah konflik ini akan berulang. Kalau berulang level mana? Dan kalau level macam ni worth it tak kita hantar duit untuk betulkan sebab nanti akan terbakar balik. Macam tu. Jadi kita terpaksa buat macam tu dan unit saya tu dah tak ada dah sekarang. Sebab Oh, bila diorang sebab sebenarnya UN ni ada masalah tentang sekarang ni lah not my time berkenaan dengan perbelanjaan. Sebab bila ada benda yang menyakitkan hati US tak nak bayar. mm, Pengiktirafan United Nations kepada Palestin menyebabkan US tak nak bayar banyak duit kepada UNICEF, kepada UNESCO. Dan bila saya ingat lagi, I think back in 2005 or when or 2009 something like that, masa saya buat PhD, UNESCO dah iktiraf Palestin as a country. So dia kibarkan bendera Palestin dekat Paris, ibu pejabat dia UNESCO. At that time US tak bayar 52 juta yang patut dia bayar kepada UNESCO. So banyak projek-projek di Afrika, di Latin America, di Pasifik tak dapat diteruskan sebab US tak bayar. Sebab dia marah kenapa you recognize kibarkan it. bendera Palestin, yes. Jeez. Okay. Again. Okay. Itu again another conversation. But okay, Prof. Obviously, I don't wanna. There's so much to talk about, but I think one of the things that I must talk about and not let you go before we talk about it is your obviously your educating career. Like when you came back and then you went for that. You became a tutor, and then just how long has it been and how has it been for you? Okay, when I come back, I'm thank you for my faculty because they know that I'm really into the international law. I introduced master level international development law, and also migration law. Okay, and then for the undergraduate, I start nuclear law, which is 2012. Tak ada orang pun nak cakap pasal nuclear, but we did, and that subject is still alive until today. And outer space law because outer space law is very much connect with the nuclear actually, and Okay. also public international law tu adalah 2-3 orang juga yang buat dekat my faculty. Jadi subject tu saya share dengan another lecturer. Very interesting because the way you teach the student or the way you educate the student is different from the normal others national laws. Okay. Sebab international law ni you tak boleh ajar dia as a international law. You kena belajar tentang geopolitics, tentang politik international, then they will understand why decision is made like that. Sebagai contoh, dulu kita kata kenapa US ni asyik nak veto je pasal Palestin, boleh tak jangan veto. But you have to know the international politics, who pay US Congress, who pay this one. Jadi tangan dia orang dah kena ikat. So kalau dia orang tak nak veto, esok matilah dia orang. Faham tak? Isyarat dia clear. Mati. I really want to masuk your class lah, Prof. I feel like there's so much like it's like you say, it's not just international law per se. It's like it's a lot of different variables that come into play and uh, I feel like kalau masuk kelas-kelas macam ni minda akan secara langsung dan secara tak langsung terbuka, lebih terbuka dan you know.
That is a point. Kita nak bagi pelajar kita tidak duduk dalam orang kata kukun dia, tak. Kita nak dia tahu bahawa setiap tindakan negara yang ada dalam dunia ni ada efek daripada Malaysia. Yeah, and the thing is, right, Prof, I wanted to be, I mean, I had cita-cita lah untuk menjadi seorang diplomat. And I feel like, I mean, I don't know how it works in terms of qualifications. But I do feel like this is definitely something a diplomat should know, would you say? Well, kalau you nak jadi diplomat tu kena masuk PTD lah. Kalau you cakap pada ada semua PTD yang kena ke Wisma Putra lah. Uh-huh. Itu a trained diplomat. Tapi actually sebenarnya not necessarily you kena jadi PTD untuk jadi diplomat. Banyak je cabang kerja lain yang macam ni. I think Okay. now the NGOs, now this is not like my time. My time we don't have that kind of NGOs. Now we've got many international NGOs. We have many volunteerism at the international. We have many things that people can done by their own money without looking at the countries or the government money. I So dah see. banyak dah yang buat. Jadi tak payah nak macam nak kena tunggu ke government, tak payah. Kita boleh buat sendiri. Dan Yeah. kadang-kadang mereka yang volunteer ni lebih jauh kejayaan cemerlang dia membantu di lapangan berbanding Oh. dengan mereka yang hanya duduk sahaja di meja rundingan. Wow, that's a deep one. And also, Prof, how was your first day teaching? Like, do you remember that first day when you actually came in as a tutor? Uh, How's it? Actually, my first class is a tutorial class, bukan kelas mengajar. Tutorial Okay. class for public international law. Tapi memang okey je sebab memang bidang tu memang makanan saya kan. Jadi student yang cemas sebab dia tak baca. Jadi dia cemas. Dia tengok sebab masa dulu, I mean 20 years ago, I am very energetic. You know, I'm 30 years old at that time. Yelah, tapi ada banyaklah sober compared the before. Dulu student tahu kalau dia datang lambat apa masalah dia, kalau dia tak prepare my tutorial apa masalah dia, dia tahu. Jadi dia orang memang akan datang prepare on time semua. Salah betul cerita lain tapi prepare tu mesti buat. Tapi macam Okay. sekarang ni student pun dah generasi sekarang kan, you suruh datang tutorial pun tak nak datang. You tunggu pun dia tak datang. Jadi lebih kepada isu attitude lah. Saya I saya pun see. tak nak marah sebab zaman berbeza kan. Jadi always what I see is I said I don't feel anything. I akan lagi 8 tahun akan pension and leave the university peacefully tapi you kesianlah sebab you kena hadap dunia yang sangat keras. Jadi kalau you tak berdisiplin di universiti, you akan ada masalah bila kerja nanti kata. Okay. Ah, When you jadi say tak apalah. this difference in generations, is it when did you realize that there's like an attitude shift? Okay, I think because when I was become a legal advisor, 2019 is my last year teaching. When I become a legal advisor of UKM, I kerja pentadbiran. Jadi I tak mengajar undergrad. I cuma mengajar master. Master kebanyakannya masa zaman COVID kan online. Jadi kita master student ni dia dah kerja, jadi dia tak buat perangai. Dia Okay. tahu yang kadang-kadang itu pekerjaan dia perlukan dia untuk naik pangkat dan sebagainya. Tapi bila I come back last year, because I no longer as a legal advisor UKM start from 1st August 2024, bila I balik kebetulan first semester 2024-2025, I'm shocked. Oh yeah, you pula I'm culture shock shocked. eh? Shocked the student are not like my 2019 student. Okay. Gap dia 6 tahun tapi sangat berbeza. Pelajar tak interested untuk datang tutorial. Pelajar tak prepare pun kalau dia datang tutorial. Pelajar when you do online class, kalau 40 student 20 je yang hadir macam tadi sebab UKM melaksanakan pembelajaran dalam talian untuk minggu Christmas ni dan minggu tahun baru. Jadi untuk minggu Christmas ni, jadi saya tengok tadi saya buat kelas nuklear law hanya 20 orang saja yang datang. Lagi 20 orang tak datang. Dulu saya jerit lah. Sekarang saya tak jerit. Because pada saya, I don't lose anything. I told you everything that today is important topic. You know, it might come into the final exam. You have to listen this. You don't come, it's not my problem. No, yeah, it's not Jadi, a yes, problem. sebab budak-budak sekarang, kalau you nak jerit, nak yell at them, tak worth it. They couldn't be bothered with you. Mhm. They're not interested. Did you used to yell before? Saya jenis yang macam, I'm very strict. Okay. For those who are not coming, if not prepare your tutorial question, jangan datang kelas I sebab dia unfair kepada pelajar-pelajar lain yang buat persediaan. I So bila see. dia datang, saya dalam kelas tutorial saya bukan ikut giliran. Saya tunjuk je siapa nak kena jawab. Jadi kalau dia tak prepare,
Oh, Dia tak fair takut. kepada kawan, kepada fair yang pada kawan yang datang yang prepare kan. Jadi tak bagus lah macam tu. Yang ini sekarang ni memang you buat pun kelas 9 o'clock, nak buat make it 8 o'clock, 9 o'clock. Yang datang 9:15, 2 orang, 3 orang tak worth it untuk buat tutorial pada saya. I So I see. said, no, we don't Oh. need to do it. No And problem. and do you by any chance do you have any recommendations or proposals as to how we can solve this problem? Because obviously I do as much as I'd like to defend my generation and say, hey, this is an individual thing, I have to admit, lah, unfortunately, my generation does have a reputation with those all those things that you just said. Um, do you have any like idea how we can actually, where did we go wrong, and apakah potential solution to this epidemic? Dia lah macam ni lah. Your life, the nowadays people life is they measures their life in social media. Dia Okay. kira berapa banyak kopi dia minum, berapa ratus kopi dia minum untuk tahun tu. Oh, kalau kawan beli Honda City, takkanlah aku nak pakai Myvi. Itu masalah dia paling besar. Sebab you measure your life with others, and people who show their life in social media semua fake. Okay. Jadi ini yang generasi baru akan dengar. Tak macam zaman kami tak measure hidup kami dengan siapa, tapi we work hard. Sebab kita tahu jalan kita sekarang cabling. Mak jumpa menteri, jumpa kabat raja, segala macam jumpa. Jadi anak dah tak rasa macam dah rasa entitled. Relax memang kena menteri kot, I boleh je masuk. Jadi macam tu. Jadi zaman I dulu tak, we work hard for it and you will be choose based on your merit. Okay. Like, can I just be the devil's advocate? I mean, really, would you really argue that your time tak ada cable? Like, don't would you know? Kita dulu kabel tu sikit lah. Macam orang boleh nampak. Sebab masa dulu kan kita tak ada social media. Jadi kita Okay. tak, macam kabel tu kita tak kenal kan. Kita tak boleh nak hubungi. Melainkan memang you betul-betul lah. You betul kenal sultan ke. You betul kenal menteri sebab bapak you memang kerja dengan menteri. Itu tak apa. Tapi kalau macam orang biasa macam sekarang ni dah jadi terbuka kan. Sesiapa pun boleh berkawan dengan sesiapa. Okay. Jadi benda tu dah macam dulu mana ada gathering macam sekarang. Sekarang ni ada party cake lah, party cookies lah, whatever lah you name it. I pun tak tahu. Dulu mana ada benda-benda tu. Tu I kata kemodenan hidup lah. I tak menolak benda tu sebab I also got my daughters. They all into it. Macam sama je. Jadi macam apa yang I boleh kata ialah prepare yourself. Because dekat luar ni hidup dia keras. Doesn't matter you measure yourself with other people through the IG ke, through FB ke, through apa-apa pun. Bila kita keluar kerja, industri ni dia zalim. Dia nak orang bagus-bagus. Dia nak yang kuat kerja. Dia nak yang tak datang lambat. Dia nak yang tak banyak bunyi. Macam tu. Tetap sama. Walaupun you dah berubah, akan cuma younger generation, tak I nak berhenti. I jaga mental health I. Kita orang Yeah. dulu tak kira mental health, tak mental health. You hadap benda tu, you fight for it, you Okay. have to go for it. Macam Fair. tu. But also, can I just argue this? Um, the reason why we have this luxury, like this privilege of wanting to care for our mental health, decide, we don't like it, we, you know what, we can quit, we can look for other options. Part of it is because you people as in your generation, maybe our parents or our, whoever lah kan, you've made it possible for us to have this option. So why would we want to, you know, go through hell? Why would we want to suffer? Why would we want to torture ourselves when we actually do have options? Maybe during your time you tak ada option because nak ke tak nak, that's the only path that you have to survive. And for us, like, we have a roof over our head anyways, whether or not we're employed, because say our parents have, been blessed to have their property ke apa kan. So kalau kita tak tu pun, we are already pretty much, comfortable enough, if not luxurious, right? mm, so again, why would we want to go through all that is my question, and what do you have to say to that? It's not about that. It's about the experience and also to understand the situation. The discrimination at work and how is it goes. Okay, macam gambar kami pun kami tak suka, kami berhenti je. Cuma kita tak adalah kaitkan dengan mental health. Kita orang cakap Okay. kita pada tekanan tu tak ada macam sampai anxiety, tak ada sebab zaman tu kan hidup tak kompetitif. Dia macam kita tak measure dengan orang kan. Kita tak ada social media. Bila tak ada social media ni, kita tak distract macam sekarang. Sekarang ni macam kenapa kawan aku dapat gaji banyak ni boleh pergi melancong, aku macam ni juga. Dia jadi macam tu. Macam dulu, pergilah. Peduli apa aku macam tu kan. Sebab macam kita tak nampak benda tu kan. Macam Okay, macam yeah. macam my friends semua kahwin tahun I pergi pergi Afrika tu. Macam kahwin lah.
Kisah macam tu sebab sekarang dia dah kahwin aku tak ada boyfriend. Dia orang banyak measure macam tu tau. Lagi satu I rasa sebab macam kan macam dunia hari ni macam ramai orang kata tak payah kau tak payah belajar bersungguh-sungguh pun tak apa, kau tak payah susah. Kau jadi je influencer, kau akan dapat duit. Benda-benda tu pun influence juga. Tapi pada saya selalu cakap bahawa doesn't matter kau nak jadi influencer ke apa, tapi jadilah influencer yang berpengetahuan dan ada degree. Beza ya, yang pandai dengan tak pandai ni tetap ada beza. Kalau pandai ni lain. Jadi kalau yang tak pandai ni lain. Dia punya tindakan pun nampak tak berapa cerdik. Tapi kalau yang pandai ni akan cerdik lah. Jadi pada saya tak salah. Kalau macam pada saya pun tak kisah. Kalau budak tu kata, oh tak tahan nak berhenti. Tapi tak payah macam, saya nak jaga mental health. Saya macam, semua orang pun ada mental health issue sendiri. Tapi tak payah mention benda tu, go for it. Akan kata, okay, I nampak benda kat sana bagi I 5,000, kat sini bagi 2,000. Apa dah 2,000? Bagi I 5,000. Oh, saya pun kata pergi. Apa kau nak tunggu kat situ kan? Right, Jadi right. pada saya choices lah. Choice semuanya Yeah. And tak also, payah I macam, suppose you're right lah. Sometimes we do overplay the mental health card a bit too tu je much. lah, tak That's payahlah why dia bising dah sangat. value dia Ya. pun dah berkurangan sebab orang dah terlalu apa-apa je itu. When sometimes it's Ah, not that, it's not just not not you. only work. Jadi student pun sama. Bila Hmm. nak exam je mental health problem tu datang. Saya tak boleh ambil exam hari ni sebab tekanan lah apalah. Pada I macam come on lah, it's an exam. Bukannya kau pergi buat bayung terjun pun yang akan mati tak. And in fact me myself, I think that's why I say I'm sober already, you know. I'm not like 20 years before when I start my teaching for 15 years ago. Student tahu I takkan bagi tahu apa-apa pun pasal final. Diorang kena study all the way. Tapi student-student macam ni very successful. Very successful. Compare yang nowadays ni, I bagi yang kalau yang bawah ni I bagi lagi. I kata, okay, this is very important. I takkanlah kata ini masuk exam, tapi macam I stress, this is important, this is very important. So student macam, Important. Yes, I faham lah heard it. Oh my kan. God. Janganlah macam bengap sangat. Macam bila lecturer kau dah kata, look at me, listen, this is very important, this is very important, this is very important. Macam, ni mesti masuk exam. Tak Memang kita tak faham-faham cakap lagi dia is masuk exam. is a you Kan problem faham lah. lah kan. Bila lecturer tu dah jeling-jeling, kemik-kemik mata tu, maknanya adalah benda yang akan keluar daripada kawasan tu. So, give your full attention to what I teach and also what I said, and then tanya soalan banyak-banyak. Jadi kita dah mengumpul lah. Itu je pada Yeah. saya sekarang sebenarnya. Again, I mean, not downplaying, mental health because memang some people are truly affected by it, but again, there's also that side where it's just it's being overplayed. Also, Prof, I wanted to ask you when I guess this is a little personal. Feel free to like if you don't want to answer ke apa, but like as a young lady who went all the way to Africa in a place yang baru post conflict, whatever that conflict may be. How number one, how did you have the guts to do it? How was your family's reaction? Sorry, kita backtrack balik sebab I feel like this is also something I want to know. And when did like you said, your friends were already married. You didn't even have a boyfriend yet. Um, Maybe at that time you didn't care, but like when did you finally decide? Because I'm sure it takes you are a strong person because it takes a strong person to be able to do what you've done. Um, when did that? When did you finally open up and accept a guy in your life? Well, memang masa belajar dulu I tak pernah ada boyfriend sebab my father memang tak bagi. Pada dia belajar is belajar lah. The time will come, will come. So memang tak ada boyfriend, belajar je lah. And enjoy my bootings, my debating and everything. When I then make a decision to go to Africa, I mean I like being involved mereka, my mum memang tak happy sangat lah. My mum macam, kena ke pergi kan ke benua tu macam perang, macam my mum dia suri rumah tangga. Jadi dia tengok TV lah kan, dia punya sumber masa tu. So, macam takutnya lepas tu dia kata orang Afrika ni okey ke tidak, kau macam diorang dah lah besar-besar dapat dengan anak situ. Okey ke tak. Tapi my father different. My father always say that take your own sweet time there and bear your responsibility sebab kau nak pergi kan, dia kata. My father memang macam tu. Kalau nak pergi dia bagi je pergi, tapi janganlah lepas tu kau menangis-nangis mengadu kesengsaraan hidup, tak boleh sebab that's your choice, dia kata. So when the problem also when I'm working there is memang tak boleh kahwin sebab you tak akan jumpa suami you. Banyak daripada mereka tu memang bercerai lah sebab husband kena pergi Brazil, isteri kat Afrika, bila nak jumpa. So diorang tak bergaduh tapi diorang tak boleh jumpa husband yang kuat, jadi tak work lah that marriage kan. So banyak yang bercerai lah. Jadi ramai yang macam just macam hubungan short je lah, tak boleh nak lama. Tapi macam saya alhamdulillah I tak ada siapa-siapa. I memang tak ditemukan lah. Memang I kerja betul-betul kat sana. Tak ada jumpa sesiapa pun yang sebenar baik hati.
when I came back to Malaysia, that's how I met my husband in KL. Oh, Dia tak ada oh, kena mengena dengan sesiapa pun. Memang masa tu pun I kerja. Memang masa tu I macam buat part time juga sementara nak masuk UKM kan. So dia jumpa lah I masa tu. So dia macam my husband from Ghana, he's not Malaysian. oh, Kita mashallah. tak jumpa dia dekat Afrika pun tidak. Masa kita kat Afrika dia dah bekerja kat tempat lain. My husband I was in see. Dubai, in Tel Aviv, in Copenhagen, he's around. So kita tak jumpa pun dekat benua Afrika. So um, Dia kena datang balik Malaysia dulu eh. dekat Sunway Pyramid macam tu. So kita Oh, macam wow. macam tu. So masa tu my husband tegur I dan I macam tegur je lah sebab I tak takut orang Afrika tapi orang lain masa tu sangat sangat racism pada Afrika kan. Back in 2005 semua macam Afrika jahat scammers semualah. So macam tu sebab diorang masa tu memang ramai sangat Afrika pun dekat Malaysia tapi sekarang tak ada. So masa tu my husband tegur I macam yalah. So dia kata relax je dia kata you orang tegur biasa perempuan Melayu akan lari tak suka semua. I kata I kerja dengan korang kot 3 tahun tak ada masalah pun. So my husband that's how he start to know me. Tapi masalahnya I pula jenis masa tu I nak cari balik my life kan sebab my mom and everything semua. Jadi I tak heran lah dekat dia. We just be friend macam tu. Sampai dia sendiri terbuka nak masuk Islam. Sebab I tak pernah paksa orang untuk masuk Islam. Sebab I rasa agama tak perlu dipaksa-paksa. Dan I beritahu dia kalau kat Malaysia ni tak boleh beda agama dengan kahwin dia kata. Dua-dua mesti Islam. So I tak terfikirlah nak keluar agama ke apa dia kata kan. So you have to understand the situation. So dia macam okey. So, dia masuk Islam pun bukan dengan I. Tak ada kena-mengena. Dia belajar sendiri, dia masuk Islam dekat pusat Islam sendiri, dia pergi cari ustaz sendiri, semua sendiri sampai dia macam datang kat I dia kata actually I Muslim dia kata. Saya terkejut lah. Bila kata I Muslim tu I terkejut. Lepas tu dia cakap, dia kata, I think we should, bring this relationship to another lah. Saya kata, kalau you berani, jumpa apa lah. Jumpa lah my father. Sebab I tak boleh jawab keputusan. My father duduk lagi kan. You Jadi dia jumpa my gangster. father lah. My father pun buat lah kan. Investigation kepada bakal menantu dia. Teruk jugalah dia kena dengan my father. My father special branch. Jadi Oh habislah my kena cocok gosh. merata-rata. Wow. Jadi my father memang akan cakap direct to him everything. So alhamdulillah memang kita lah jodoh I kan. Jadi then we get married. Jadi sampai lagi ni macam itulah sebab husband I jenis yang faham I. One thing I rasa perkahwinan antara dua benua yang berbeza menuntut kesabaran dan pemahaman yang tinggi lah. I Sebab would think so. budaya I dia mean, dengan bila budaya tak sama, bila budaya sama pun, you always have a lot of conflict juga. Ada different, I guess, kan. there's different culture sesama sama bangsa. What more interracial, like if and then this is like a whole ni betul-betul dua dunia yang Ya. berbeza. Biasalah sebab macam family dia bukan Islam kan. Jadi I kena faham lah kalau macam nanti kita dia orang nak celebrate Christmas. So my husband mestilah nak hantar something kat family dia. Janganlah pula I nak merentan-rentan tak bagi pula sebab itu family dia. Macam hari raya dia dah balik dah ikut kampung I. Jadi I memang tak pernah bergaduh untuk balik kampung. So dia makan balik kampung I hari raya. So tak ada masalah. So bila dia kadang-kadang bila dia nak balik negara dia ke macam dia kata dia nak balik 2-3 bulan pun I bagi je lah dia balik. I tak payahlah ikut sebab I kerja kan. Kalau I nak ikut pun I akan balik awal lah sebab I tak boleh cuti lama. Macam I tu. see. Jadi tak ada jadi kita kena faham lepas tu kita kena faham juga Afrika ni macam mana. Jadi pada saya macam kita saling membantulah kalau macam tak ada isu pun. Dan suami saya satu benda yang saya suka yang saya rasa saya boleh lama bertahan dalam rumah tangga ni sebab suami saya sangat faham. Kalau saya bekerja dia tahu macam mana saya kerja. So dia tak gosip saya. Kalau saya buat kelas, dia memang macam biar je lah, wah aku tu buat apa dia nak, macam tu. Dan kalau macam saya keluar negara, dia akan jaga anak-anak. Kalau benda tu dia tak boleh ikut, yang anak-anak tak boleh ikut, dan saya akan pergi macam kadang orang sponsor kan, universiti luar atau sponsor seorang je, saya pergi dan dia jaga anak-anak kat rumah, dia akan uruskan anak-anak. Oh, Jadi benda tu dan kalau dia perlu balik negara dia untuk 2-3 bulan sebab dia ada bisnes kat negara dia juga. Jadi saya tak payahlah macam mengamuk-ngamuk macam 3-4 bulan saya buat kerja seorang tak payah sebab waktu saya tak ada dia dah take over saya dan bila dia tak ada saya take over lah benda tu. so it's like give Dia and take lah basically, eh? dia nak selfish. Lagi satu macam saya kata family dia kan kalau diorang nak apa-apa ke diorang tanya ke apa tak payahlah you macam nak terasa ke apa sebab family dia tak adalah masalah. Family dia bukan orang miskin. Cuma kadang-kadang dia orang macam ni Christmas semua. Jadi dia menaklah bagi mak dia something kan. Macam kita hari raya nak bagi hadiah, nak bagi duit. Jadi sama je. So pada saya tak pernah ada isu lah benda tu. Pada saya itu family dia dan kita kena respect lah. Alhamdulillah. Oh my gosh, you know what? See, Prof, I just feel like there's so much I can learn from you and like so much for me to talk to you about. And it's already been over an hour. And I'm sure. So, Prof, ada kelas ke, Prof? Tak ada. So saya tak ada kelas sebab tadi dah ada kelas dah.
I see. Okay. And like just going through, I mean that's very interesting. And I feel like, again, somebody as strong as you to allow, because I've always wondered like how people sebenarnya how do I phrase this? How people allow other people in their lives when they're already so strong and comfortable themselves. And I feel like you've proven yourself and how you made that happen with somebody across the world pula tu. Um, but yeah, I'm also just looking at your apa penerbitan dekat projek penyelidikan dekat profile UKM ni, and I think the latest one that I can see here is tuntutan laut Cina Selatan warisan ekonomi maritim alam Melayu, and you are the ketua project. So like very quickly I just want to know, ni nak menyebut je sebab memang mungkin tak faham sangat pun, but like what's this all about? Okay, we are talking about you know that the South China Sea issue ni memang memang besar kan, memang masalah Malaysia bersama Vietnam, bersama Filipina dan juga Brunei. Memang kita berhadapan dengan keganasan China lah tiap-tiap hari di Laut Cina Selatan. Kebetulan tapi kita terlupa tentang sejarah Laut Cina Selatan. Walaupun Okay. China menggunakan isu sejarah untuk menuntut Laut Cina Selatan dan tidak dibenarkan oleh Tribunal Laut Antarabangsa dan dia merentang-rentang sampai hari ini, tapi saya sebenarnya bila saya buat benda tu, saya nak tengok tahu sebenarnya siapa yang sampai dulu ni dekat kawasan ni, sebab Filipina dia sebut West Philippine Sea, dia tak sebut South China Sea. Oh, Filipin memang tidak pernah menyebut South China Sea, dia sebut West Philippine Sea. Kemudian okay. bila saya dapat geran ni, saya nak tengok sebab biasa saya tulis bahasa Inggeris tau, tapi kali ni saya cabar diri, saya ambil tulisan dalam bahasa Melayu, kita tengok macam mana. So setakat ni kita dah mulalah lebih kurang 4 bulan. Mm-mm. Sangat terkejut dengan penemuan sebab sebenarnya generasi pertama yang sampai ke Laut Cina Selatan dan pulau-pulau yang tak berpenghuni adalah Melayu Champa. Dan Melayu Champa itu kan Cambodia sebelah dengan tak jauh pada Vietnam kan. So diorang ni berlayar dari Vietnam ke dan laut dulu kita tak panggil Laut Cina Selatan, kita panggil Laut Malaya. Nampak tak? Oh my gosh! Kenapa Nampak kita tak tak? boleh guna history? Jadi kita ni orang Malaysia ni kita membuang sejarah sebab selalu sejarah tak best lah, sejarah tak guna lah, sejarah tak saintifik lah, sejarah tak sains dan matematik lah. You tahu tak betapa Saudara tak bahaya. STEM. Sejarah tak best, cikgu tak best, segalanya tak best. Tapi bila saya buat benda tu dia sangat membantu kepada kedaulatan Malaysia. Sebab kita dalam perseteruan lah, maknanya kita dalam konflik kan untuk dapatkan kawasan kita, kawasan tu sini pun minta, ini pun minta, semua pun minta. Jadi bila saya buat benda tu baru saya tahu sebenarnya Vietnam pun tak nak sebut Melayu Champa tu, sebab kalau sebut Melayu Champa dia memenangkan Malaysia. Sebab Melayu ni unik di Malaysia. Dan kita di Malaysia pun ada Melayu Champa, orang Kemboja. Yang kita bantu masa di perang Pol Pot dulu. Jadi nanti benda tu boleh menyebabkan Malaysia mendapat kawasan South China Sea yang dia minta. Jadi, Aha. jadi Vietnam memang tak nak bagi kerjasama pada saya. Bila saya kata boleh tak saya nak minta dia punya arkib. Sebab saya Okay. nampak arkib tu ada dekat dia. Dia tak bagi. Dia tak nak jawab pun. Oh my Sebab bila God. baru saya faham bahawa sebenarnya Vietnam tak nak sebut kepada kita bahawa orang yang pertama berlayar ke Laut Cina Selatan yang dulu dikenali sebagai Laut Malaya adalah orang Melayu Champa. Yeah, that's a big acknowledgement. Yes. Oh my Jadi bila God. orang Melayu Champa, betul lah Filipina tak nak sebut Laut Cina Selatan, dia nak sebut West Philippine Sea sebab nak memenangkan dia kan. Dan kemudian bukankah Nusantara ini adalah termasuk Vietnam, Malaysia, Brunei dan Filipina. So maknanya China ni betul-betul menyibuk je dekat situ for nothing. Dekat situ. Kau jauh daripada kita orang. Kau dah kenapa datang situ? Macam tu. We're big. Jadi That's what we ya. are. Yes, jadi di situlah kita belajar macam mana orang Melayu, tak kira lah Melayu Champa ke, Melayu daripada Malaysia ke, berlayar ke situ. Sama ada untuk menangkap ikan, sama ada untuk dia ni. Tapi mereka tak duduk lah pulau-pulau tu sebab di batuan kan. Mereka macam datang, tangkap ikan dan pergi macam tu. Taklah mereka terfikir bahawa batu-batuan itu menjadi rebutan kuasa besar akhirnya. Jadi Okay. yes, jadi di situlah saya realise bahawa sebenarnya orang Melayu ni sangat bagus. Telah berlayar jauh sebenarnya, jauh daripada apa yang kita fikirkan dulu. Mereka telah sampai pun tempat tu dan tidak ada catatan sejarah kerana British memang nak boleh padam saja. Nak cerita biar dia dengan Portugal je yang pandai, yang lain semua bengar. Sebenarnya tidak ya. Sebenarnya Oh tak. my Orang Melayu God. dah That is amazing, dan Prof. saya
Ya, saya mencari arkib. Saya mencari arkib. Susah nak cari sebenarnya. Sebab saya nak buktikan bahawa Laut Cina Selatan ni memanglah hak milik negara-negara yang menuntut di Southeast Asia, bukan China. Oh my God, Dan I bila China wish you kata all the dinasti kita, best. Yeah. China kan cakap dia punya dinasti yang ke-14, dinasti Ming duduk kat situ. Jadi kita boleh lah cakap, kau dinasti Ming abad ke-14, kita orang tak abad-abad sebelum tu dah pergi duduk situ, menangkap Ambil, ikan. Boleh. like, your point Ah, is yes. Jadi itu sebab saya benci kalau orang pandang-pandang rendah pada orang Melayu. Kita dah sampai pada satu ketemadunan yang dahsyat sebenarnya. but I Tapi guess we kita don't. selalulah mengata diri sendiri. Prof, question before. Okay, I know. Last question lah sebab saya dah ambil terlalu banyak masa Prof ni. So thank you so much. I appreciate all of this. But also one last question. Not because I don't have any more questions, but because of time and I don't want to apa bagi betis minta peha or something like that. I don't want to be like that. My question on that is you know how I think as Malays we are raised untuk sentiasa humble, sentiasa macam kita punya culture kan sangat tunduk dan but then how do you put yourself in a way that you stand with pride, you hold your head up, but at the same time you still have that humility. I feel like that's something that I find conflicting dan macam I cannot see how you do that or how people should be doing that. Like we Malays, like you say, satu kita suka kutuk diri sendiri jugalah, kan? Um, and then but at the same time it's like you say we have amazing achievements as well, and I suppose this is speaking from secara melihat kepada bangsa saya sendiri juga kan, but like then again we have always, I feel in our culture is very macam tu lah, macam tunduk dan hormat, which is good, tapi at the same time dia macam macam some culture macam be loud and proud about who you are, and then there's this. So in your opinion, in your wise opinion, how do we actually approach this? Or how should we actually approach this? Pada saya, Melayu ini banyak disulusuri dengan agamanya, agama Islam. Islam tak suruh kita mendabik dada, Islam tak suruh kita ujub, Islam tak pernah suruh kita rasa kita terbaik. Sebaliknya kita sentiasa tunduk ke bumi, meraihkan perbezaan di sekeliling kita sebab ilmu tu hak Allah. Kan? Kita ni tak pandai apa sebenarnya, Tuhan je yang bagi. Itu pun sikit je dia bagi, dah belagak kan. Jadi salah tu sebenarnya. Jadi itu sebab orang Melayu sejarah selusurnya adalah Al-Quran. Kalau kita tengok undang-undang yang datang sebelum British adalah undang-undang kanun. Undang-undang Islam telah dipakai di tanah Melayu. Tapi bila British datang, dihapuskan semua benda tu untuk sekularisme dan juga liberalisme orang-orang Melayu. Jadi itu sebab pada saya, kenapa ramai orang kata tu orang Melayu ni baik. Bukan pasal dia baik, pasal junjungan ketemadunannya begitu. Bukan untuk bunuh orang, bukan untuk bergaduh dengan orang, tapi meraihkan perbezaan dan dalam bentuk yang berbaik sangka. Kan orang Melayu mana nak buruk-buruk baik sangka, dia kata, oh yelah baiklah kan. Orang Melayu macam tu. Tak, dia sebenarnya bukan pasal satu kelemahan. Benda tu bagus, tetapi bila dia berkaitan dengan hak kita, kita tidak boleh mengalah. Saya adalah orang yang macam tu. Mungkin orang nampak saya okey, tapi bila orang masuk sepadan saya dan cuba mengotak-ngatik ataupun menjejaskan kemakmuran sepadan saya akan bagi dia. Saya akan pastikan kedaulatan saya itu hak saya. You jangan nak masuk-masuk. Kita boleh jadi baik, tapi not when you come to my boundaries. Take care of yourself. Dia macam tu. Macam itulah orang Melayu. Seorang Melayu ni baik sebab dia bukan nak gaduh dengan orang, tapi untuk setengah orang yang budayanya adalah mencengkam, budayanya adalah take all, dia suka sebab pada dia ni senang je bodohkan dia orang, bagi RM50 dah gembira dah, dia kata. Jadi orang Melayu perlu diajar bahawa ketemadunan kita memang menselusuri ketemadunan Al-Quran dan Islam, tetapi kita tidak akan mengalah kepada anasir-anasir yang boleh menjejaskan pemahaman kita kepada perkara tu. Itu. Okay. Maknanya tegas ada tempat lah. Right. So jangan kacau kita tak kacau orang macam tu lah. Ya, kita tak kacau orang, tapi kalau kau datang dengan cara yang sangat tidak beradab, kau mendapat lah.
I see. Okay, baik, baik. Terima kasih, Prof. Any last words? I have so many questions, but again, like I said, I feel like I've gained so much today. This has been such a wonderful call. I really, really appreciate it. But again, before we hang up, Prof, ada apa-apa ke? Any word of advice to me, perhaps, or just in general? I'm all ears. Before Okay. we end the call. Yeah. Of course, I appreciate orang kata temu bual yang begini. Temu-temu bual yang begini, kadang-kadang kita tak tahu, tak ramai yang dengar ke, ramai yang dengar tapi akan ada satu dua yang motivating dan semasa bermotivasi untuk terus ke depan. Saya nak cakap satu benda je. Bila kita mengalami titik sedih dalam hidup kita, macam ujian yang banyak, kita mungkin ada masalah keuangan ke, kita ada masalah dengan keluarga ke, dengan siapa-siapa pun, tak perlu heboh. Tapi Okay. mintalah pada Tuhan. Cakaplah dengan dia. Dan ingat satu benda. Saya selalu cakap benda dengan student saya sebab saya tahu yang tak semuanya damaikan di hati dia. Macam-macam masalah pun ada. Saya kata bahawa kalau kamu rasa sangat susah, kamu tengoklah Palestin. Itulah kekejaman abadi yang takkan kamu jumpa dekat mana-mana tempat atas muka bumi ni selepas Perang Dunia Kedua, macam mana manusia diperhinakan sedemikian rupa. Tapi mereka tak pernah mengalah. Di celah runtuhan mereka hidup. Di celah runtuhan mereka menyatakan pendirian mereka dan kesetiaan mereka pada Allah Ta'ala. Jadi kenapa kita nak sedih? Kita ni Allah bagi macam-macam. Percayalah, setiap ujian dalam hidup, sesiapa pun yang dengar podcast ni, ujian dalam hidup kita bukan sebab Allah nak susahkan kita. Sebab Allah nak naikkan darjat kita dan Allah sedang prepare kita untuk sampai yang sangat baik di masa depan. Dan itu adalah saya. Saya yang telah melaluinya. Titik-titik rendah dalam hidup, titik-titik rasa macam, oh apa aku buat ni, betul ke apa aku buat ni, bila you tak ada kerja, bila you balik kerana untuk keluarga, so you akan rasa benda tu. Tapi sebenarnya saya amat bersyukur sebab Tuhan prepare saya untuk hari ini, untuk rupanya banyak benda-benda international yang saya kena hadap, yang saya kena jawab. Rupanya itulah panggilan balik ke Malaysia tu, sebab selepas 20 tahun banyak benda saya kena buat untuk negara. Jadi saya tak sesal. Dan saya rasa benda yang sama juga pada pendengar podcast and you yourself, bahawa jalan terus. Jalan. Jalan sampai ajal memanggil. Jangan pernah mengalah dengan hidup. That is amazing. Thank you so much, Prof. So inspiring, so good. Inshallah, kalau saya, when those days hit, inshallah, I will try to remember what you have to say today. I really appreciate it, Prof. Thank you so much. I'm Ya. gonna stop the recording button, but I'm not gonna hang up just yet. Zaeh.